Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita orang dah sampai ke National Automobil Sendirian Berhad. So kita orang tim Lite On tengah buat preparation and tengah buat persiapan untuk pelancaran dan Proton X50 yang akan keluar tidak lagi. Okay, so kalau korang nak tahu, korang kena stay tune. Okay, alright. Bungkus. Hari ni kita orang dah habis shoot untuk launching X50. So korang dah tengok tadi biru-biru kita orang yang menarik, tertarik korang memang ada bom. So jangan lupa like, share, komen dan subscribe Lite On Project. Bye. Ni kereta apa? Chevrolet. Salah. Aku sekali. Selain daripada Myvi, Kalau aku tengok daripada dia punya macam spoiler ni, Ni Ford Fiesta. Myvi. Ford Fiesta. saya rasa ni Fiesta. Lambo urus. Lambo urus. Ni Lambo urus. Mungkin yang ni versi yang yang lower sikit. Tak terurus. X50, jangan lupa subscribe.